Hi guys, what's up? Salam HD back to MPPJ untuk perlawanan LS5 di mana kita jadualkan menentang pendahulu Liga JDT untuk perlawanan malam ni. Game yang ditunggu-tunggu, game yang sudah pasti orang kata mendebarkan. Tapi tak apa, kita tunggu malam karang. So sekarang guys, ada bola kat tangan saya. So saya nak buat cabaran sikit lah, sempena hari ni kita melancarkan jersey ketiga kan, yang saya pakai ni. So saya nak cari lucky winner lah. Siapa boleh timbang bola ni 30 kali, saya belanja dia selai jersey. So kita tengok ada tak orang menang cabaran timbang bola 30 kali. Jom. Okay guys, so saya ada kat area kawasan fans. So baju dah ada, bola dah ada. So jom kita tengok ada tak orang berani nak masuk cabaran ni. Okay guys, siapa nak jersey free? Saya nak bagi jersey free, tapi syarat kena timbang bola 30 kali. Siapa dapat timbang 30 kali, saya bagi baju free. Okay, siapa nak baju free boleh datang dekat, cuba timbang 30. Awak nak cuba? Alright. Okay, okay, tanya lu, kenal lu. Datang dari mana bang? Datang dari Ampang. Dari Ampang, nama? Muhammad Aib. Muhammad. Okay, kita cuba 30 eh. Dua kali percubaan. Kalau dapat, baju ni milik abang lah. Saiz kita tukar sekejap lagi. Okay, boleh cuba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Baru first dah menang. Aduh, okey jom. Kita pergi ambil baju. Alright, let's go. Kita pergi ambil baju. Alright bro, ni jersey eh. Thank you. Jom kita cari orang kedua. Alright. Jom kita cari orang kedua. Guys, siapa lagi berani? Saya nak bagi seorang dia lagi. Datang dari mana? Dari Jangkang. Ah, boleh, boleh. 30. Dua percubaan eh. Okey, peserta kedua dari si Jangkang guys. Jadi kan mana? Tak kisah, janji 30. Kalau dapat, saya belanja selai. Bukan-bukan. Okey guys, kita kira sama-sama eh. Bagi dia nervous sikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Mantap. Okay, apa perasaan? Alhamdulillah. Happy tak dapat baju ni? Boleh cerita bang. Ha? Pakai size apa? L kot. L eh? Okay jom kita pergi ambil baju. Alright, jom. Lupalah brother tu size apa. Bro, size apa bro? Size apa? L. Okay guys, dua peserta, dua-dua menang. Saya takkan buat ladah yang ketiga. Nanti habislah duit saya kan. Jom. Okay bro. Alright, pinjam baju sikit. Pinjam baju eh, buka baju eh. Okay, bro. Alright, kalau ada receipt dah. Baik. Alright, alright. Okay. Woi, jangan macam tu. Alright. Habis. Dah, settle. Pokai. Okay bang, datang dari mana ni? Kita datang dari Sabah Benam. Datang sini untuk sokong Selangor. Okay, wish sikit untuk player Selangor. Saya harap Selangor dapat bermain dengan baik dan dapat bawa pulang 3 mata. Okay. Lebih. Siapa bos? Siapa bos?
Good luck guys, all the best. Pegang-pegang kemenangan dan ketika kemenangan pemain daripada pasukan.